Hai korang, ramai yang tanya, tahan kerumput tiruan daripada konsep garden ni. Okey, mari saya tunjukkan. Tengok abang ni tarik, memang tak mudah koyak. Permukaannya lembut, tak tajam. Boleh lompat-lompat lagi. Rumput kami tidak mudah tercabut. Tengok, kucing pun suka duduk atas ni. Di bahagian belakang terdapat lubang untuk air mengalir. Jadi air tak bertakung atas rumput. Tengoklah dah kena lengit dengan motor pun masih okey. Jadi tunggu apa lagi? Jom dapatkan rumput Noble Grass di online store kami sekarang.